Pô. Ó, Betinho. Tamo já, aí. Ele é amarelo, ele é amarelo. Não sei clap. Não sei clap. Ah, so, so memang so kita beijing. Dia tu bola. Kopi telur tadi. Kopi telur crack. Kita telur. Kita sejuk kan? Sejuk kan? Ya, cuping dengar. Kalau yang pernah. Ting-ting kawan kau di sebelah. Paling bagus sembang lah depan. Ya di depan, di sebelah. Kita gitu. Depan paling bagus. Kita gitu.